Soal dari para hadirin yang dirahmati sekalian, tetapi apa yang dapat kita pastikan di dalam sepanjang sejarah manusia, yang dapat kita lihatkan di dalam sepanjang sejarah manusia di penduduk hingga zaman sekarang ini, makin banyak tokoh-tokoh yang datang ke tengah masyarakat, makin banyak pendidik-pendidik yang tampil ke tengah masyarakat, makin banyak filosof yang datang tampil ke tengah masyarakat, membuat peraturan-peraturan hidup yang dilagang oleh otak mereka, maka kehidupan manusia makin bertambah kacau, kemungkaran bertambah-tambah menjadi, jinayah bertambah menebal, maksiat dan kejahatan makin banyak, anak-anak makin tidak patuh dengan ibu dan ayah, ibu dan ayah makin cuai mendidik anak-anaknya, guru-guru tidak bertanggung jawab kepada murid-muridnya, dan murid-murid yang tidak mematuhi kehendak guru-gurunya. Itu juga rakyat jelata tidak mau mematuhi pemerintahannya, dan itulah terusnya pemerintah-pemerintah dunia hari ini tidak dapat melakukan keadilan kepada rakyat. Itu juga dengan peraturan-peraturan itu tidak berjaya memberhentikan dan merehatkan manusia daripada berkisih, daripada bergaduh, daripada bercakaran di antara satu sama lain, dan tidak berjaya juga peraturan itu untuk merehatkan manusia daripada berlakunya peperangan di antara dua puak ataupun di antara dua bangsa. Bahkan peperangan makin menebal, makin menjadi-jadi, hingga hari ini darah tidak kering-kering tumpah ke bumi. Maka akhirnya terjadilah masyarakat manusia ini, akhirnya terjadilah kehidupan manusia ini, akhirnya terjadilah alam Tuhan ini sebagaimana yang Allah gambarkan melalui ayat Al-Quran Al-Karim yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyazuqul azab. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyazuqul azab. Lahirlah kerosakan di lautan dan di daratan oleh kerana usaha manusia itu sendiri, oleh kerana perbuatan manusia itu sendiri, oleh kerana sikap manusia itu sendiri, oleh kerana perbuatan dan perjuangan manusia itu sendiri. Maka akibat daripada itu bukan Tuhan yang susah, tetapi manusia yang susah. Akibat dari itu bukan Tuhan yang menderita, tetapi manusia yang menderita. Inilah yang dikatakan neraka dunia, neraka sementara waktu, sebelum Allah nak campakkan kepada manusia ini, manusia yang degil, yang jahat ini, ke dalam neraka di akhirat kelak, yang azabnya amat dahsyat, amat menggerunkan, dan tak ada siapa manusia yang dapat menanggung penyiksaan dan penderitaan neraka yang begitu dahsyat sekali. Wal'iyadzubillah. Jadi saudara-saudari para hadirin yang dirahmati sekalian, jelas hakikat yang telah dipaparkan oleh sejarah kepada kita ini. Tidak ada seorang manusia di dunia ini dapat menolak dan dapat menafikannya. Yang menunjukkan peraturan-peraturan otak gagal memimpin manusia. Semua dapat mendorong manusia membuat kemajuan, itu saja. Peraturan otak tidak dapat mendorong manusia melaksanakan seluruh bentuk kebaikan, dan tidak dapat mendorong manusia menghindarkan sebarang kemungkaran dan maksiat dan sebarang bentuk jinayah. Dan peraturan otak gagal mencantumkan kasih sayang di antara dua orang, di antara dua puak, di antara dua kumpulan. Akhirnya hidup manusia ini dalam huru hara, tidak ada keharmonian lagi, tidak ada kasih sayang lagi, timbul perpecahan di mana-mana saja. Perpecahan itu bukan hanya di antara puak dengan puak, bukan saja di antara kaum dengan kaum, bukan saja di antara bangsa dengan bangsa, bukan di antara agama dengan agama, tetapi perpecahan di rumah tangga, di antara adik-beradik dengan adik-beradik, di antara keluarga dan keluarga, di antara ibu dan ayah dengan anak-anaknya, di antara anak-anak dengan ibu dan ayahnya. Jadi jelas-jelas sekali lagi saya tegaskan, manusia tidak dapat menafi dan menolak hakikat sejarah ini, yang mana peraturan otak untuk manusia gagal memimpin manusia, untuk menuntun manusia hidup dengan aman damai, hidup dalam suasana selamat sejahtera di dunia. Lebih-lebih lagi tidak akan dapat keselamatan di akhirat. Maka oleh sebab itulah para hadirin yang dihormati sekalian, dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah kepada alam, khususnya kepada manusia, maka Allah utus pemimpin-pemimpin yang Allah sendiri lantik, yaitulah kedatangan para rasul alaihi wassalatu wassalam.
bermula daripada Nabi Adam alaihi salam, berakhir dengan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada mereka-mereka itu diberi peraturan-peraturan hidup. Maka dengan peraturan-peraturan hidup yang Allah telah sampaikan kepada para rasul-rasul alaihi wassalatu wasallam itu, maka rasul-rasul itu datang tengah masyarakat, berjuang dan giat memimpin manusia, serta dengan peraturan itu mengubat penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat yang saya maksudkan adanya kemungkaran, adanya maksiat, adanya pergaduhan, ada pergeseran, adanya peperangan, adanya tidak ada kepatuhan, adanya perkelahian dan sebagainya. Jadi para rasul-rasul itu dengan peraturan-peraturan yang Allah beri kepada mereka, mereka datang tengah masyarakat memimpin manusia, serta dengan peraturan itu mereka cuba mengubat penyakit masyarakat. Mana puak-puak, mana kaum-kaum, mana bangsa-bangsa yang telah menerima Allah sebagai Tuhannya, dan telah menerima Rasul sebagai pemimpinnya, dan telah menerima peraturan dari Allah itu sebagai peraturan hidupnya. Sejarah telah membuktikan, sejarah telah mempaparkan kepada kita, puak itu, kaum itu, bangsa itu hidup aman damai, penuh kasih sayang, penuh dalam dan di dalam perpaduan. Tidak ada lagi kemungkaran dan maksiat, tidak ada perselisihan paham, tidak ada pergaduhan, tidak ada krisis, tidak ada peperangan lagi berlaku di kalangan masyarakat mereka itu. Peraturan yang paling lengkap ialah peraturan yang Allah telah sampaikan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkenal dengan agama Islam itu ataupun syariat Islam ataupun dinul Islam. Maka dengan peraturan-peraturan Islam yang Allah telah sampaikan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ajaran Islam itu datang tengah masyarakat memimpin manusia. Rasulullah dengan peraturan Islam itu datang tengah masyarakat mengubat penyakit masyarakat di dalam masa 23 tahun saja lebih kurang. Artinya dengan masa yang amat singkat, berjaya Rasulullah memimpin manusia di waktu itu. Berjaya Rasulullah dengan perjuangan yang begitu pendek dan singkat dapat mengubat penyakit masyarakat hingga di waktu Rasulullah, hingga masyarakat di waktu Rasulullah itu tidak ada lagi kemungkaran, tidak ada maksiat, tidak ada dibentuk jenayah, tidak ada pergaduhan, tidak ada pergeseran, tidak ada krisis, tidak ada peperangan yang berlaku di kalangan umat Islam itu sendiri. Maka hiduplah di dalam bahagia, di dalam aman damai, di dalam persaudaraan, dalam kasih sayang, dalam silaturahim, di dalam perpaduan. Maka kejayaan Rasulullah dengan masa yang amat singkat ini, yaitu di dalam 23 tahun dapat memimpin manusia daripada manusia yang jahat kepada manusia yang baik, daripada manusia yang rakus kepada manusia yang tunduk dan patuh kepada perintah Allah, daripada manusia yang berpecah kepada manusia yang berpadu, daripada manusia yang bergaduh dan berkelahi kepada manusia yang berkasih sayang di antara satu sama lain, daripada manusia yang tamak timbul manusia yang menjadi manusia yang pemurah, daripada manusia yang kemungkaran dan maksiat menjadi amalan mereka, timbul manusia yang indah akhlak. Kejayaan Rasulullah dalam masa 23 tahun, artinya kejayaan Rasulullah dengan masa yang amat singkat ini, hingga ke hari ini orientalis barat, orang-orang barat daripada orang Kristian dan orang Yahudi juga tak habis-habis mengkaji tentang kejayaan Rasulullah ini. Mereka hingga hari ini tak habis-habis mengkaji di mana rahsia kejayaan Rasulullah. Begitulah para hadirin yang dihamdkan kepada Rasulullah disambung oleh para sahabat ridwanullah alaihim, kemudian disambung pula oleh para tabi'in, seterusnya disambung oleh tabi'in, dan seterusnya disambung oleh umum salafus salih zaman dahulu. Dan mereka juga sedikit sebanyak sudah dapat membuat kejayaan. Mereka juga dapat membuat penyakit masyarakat. Mereka juga dapat membersihkan masyarakat daripada sebang kemungkaran dan maksiat. Mereka juga dapat menjalinkan kasih sayang dan silaturahim dan perpaduan di kalangan umat di waktu itu. Saudara-saudari, para hadirin yang dirahmati sekalian, jadi pada malam ini sesuailah dengan majlis seminar ini merupakan majlis seminar yang akhir, dan saya merupakan penceramah yang akhir, yang saudari daripada semalam lagi telah mengikuti kertas kerja demi kertas kerja. Jadi sesuai dengan penutup majlis seminar ini, maka saya rasa sesuailah dengan tajuk yang saya nak perkatakan pada malam ini, bagaimana Rasulullah mengubat penyakit masyarakat, atau dengan kata-kata yang lain, bagaimana Islam mengubat penyakit masyarakat. Lagi sekali saya nak isytiharkan tajuk perbahasan kita pada malam ini,
bagaimana Rasulullah